Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pilihan raya kecil Parlimen Kuala Terengganu sudah berakhir. Ketiga pelbagai pihak rancak mengupas kekalahan UMNO dan kemenangan Pakatan Rakyat, penduduk Kuala Terengganu kembali kepada kehidupan harian mereka. Yang mereka harapkan sekarang ialah calon pilihan Haji Muhammad Wahid Endot akan menunaikan janjinya untuk menabur bakti. Mandat daripada penduduk Kuala Terengganu membolehkan Haji Wahid menewaskan calon UMNO Datuk Wan Ahmad Farid Wan Saleh dengan majoriti 2,631 undi. Kemenangan selesa calon Pakatan Rakyat pada pilihan raya kecil ini membawa 1,001 harapan untuk penduduk Kuala Terengganu. Mereka mengharapkan satu lagi suara yang lantang di Parlimen yang berani menegur Barisan Nasional terhadap apa juga kepincangan, pembaziran dana awam dan masalah rakyat. Ya, harapan saya macam harga barang ni. Tolonglah kontrol. Maksudnya saya sebagai peniaga, masa minyak naik baru ni kan semua barang naik. Maksud, contohnya gelas dari RM8 naik ke RM10.50. Jadi kami niaga RM200-300 pada beli barang je. Maknanya harga itulah turunlah harga barang. Saya rasa meminta kerjaan tolong minyak ikut market harga lah. Sebab sekarang ni layak sekali makan susah kan. Api pun kasih minta turun. Lepas tu kerjaan kalau nak layak sokong dia, memang kena jaga layak. Kalau tak ada, lain kali undi, layak nak sokong pulak. Bawa lah, bawa dia parlimen lah. Bawa apa, apa isu abang nak bawa? Isu yang minyak-minyak ni. Minyak. Macam mana? Kita turun ke? Abang seronok lah, abang menang lah. Seronok. Sebab kita alhamdulillah, sebab kita orang pas juga. Sekarang ni kita tengok dia punya perkembangan selepas menang ni. Kita tengok apa yang pemimpin yang dia akan buat, yang menandakan sokongan diberi ataupun dibalas apa yang rakyat nak lah. Itulah dapat tengok. Ada apa-apa tu. Biasa je. Harapan macam tu lah. Kita punya bandar kurang sikit yang merempit-rempit tu. Lepas tu yang dekat pokok-pokok tu. Yang kepik-kepik tu. Harap tak ada lah. Tapi tidak risiko. Bandar dah jadi bandar raya, pesisir pantai ni, pesisir air. Kita nak tengok lah benda-benda yang patutnya cantik, okey, itu yang kita nak. Haji Wahid yang juga adun wakaf mempelam dijangka angkat sumpah sebagai ahli Parlimen Kuala Terengganu pada 17 Februari ini.